Ya, terima kasih Muhammad Najib Mashur atas kongsian cerita pagi di Langkawi. Ya, penonton, seperti yang kita semua maklum, kerajaan sebelum ini telah membenarkan pengeluaran khas KWSP dengan minima RM50 sehingga RM10,000. Dan semakan status telah pun uh, boleh diperiksa sejak 9 April 2022 dan pembayaran akan mula dilakukan pada 20 April kelak secara terus ke dalam akaun bank anda. Jadi, dalam keterujaan dan kegembiraan anda menerima pengeluaran khas KWSP ini, sudah pastinya kami ingin mewar-warkan kepada anda untuk terus berhati-hati terhadap sindiket penipuan. Ha, jadi, pada hari ini, kita akan berbicara dengan lebih lanjut bersama dengan tetamu kita di studio, iaitu Encik Samsudin Muhammad Fauzi, yang merupakan yang di-Pertua Persatuan Keselamatan Pengguna Kuala Lumpur. Assalamualaikum. Wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, topik ini sangat penting untuk kita sampaikan kepada seluruh keluarga Malaysia di luar sana. Khususnya untuk kita terus berhati-hati berkenaan sindiket penipuan. Namun terlebih dahulu sebelum kita beralih kepada taktik-taktik sindiket penipuan ini, mungkin lebih uh, elok untuk kita mulakan dengan, uh, dari sudut pandangan bagaimana Tuan melihat kepengeluaran khas skedule SV ini sebagai satu keperluan. Khususnya bagi individu-individu yang benar-benar memerlukan yang terjejas akibat pandemik COVID-19 ini. Tuan. Pada pandangan kami, pengeluaran ini adalah, saya boleh mengatakan bahawa apa yang kerajaan longgarkan tentang pengeluaran ini adalah sangat penting kerana ia bukan sahaja aa, mengubati mereka yang terjejas tetapi ia juga mengubati ekonomi dengan pantas. Uh -huh. Kerana dengan pengeluaran yang sebegitu banyak, ia akan menjana ekonomi sekiranya penggunaan wang tersebut adalah betul dan aa, tidak ditipu oleh skamer-skamer lah. Uh -huh. So pada pendapat saya, ianya akan menjana ekonomi, terutamanya bagi setengah-setengah produk seperti pelancongan. Uh -huh. Atau kita pun tahu dah, musim perayaan tak lama lagi ya. Uh -huh. So dengan shopping sebagainya, so ianya akan memberi satu nafas atau oksigen kepada peniaga-peniaga untuk uh, mengembangkan lagi ekonomi dan juga saya percaya dengan langkah ini, ekonomi kita boleh pulih dengan cepat. InsyaAllah dan sudah Insya pasti dengan pengeluaran khas KWSP ini seperti yang tuan nyatakan memberi nafas kelegaan kepada individu-individu di luar sana yang benar-benar memerlukan. Namun, uh, masih lagi kita mewar-warkan kepada anda untuk berhati-hati terhadap sindiket penipuan. Jadi pada hari ini kami membuka uh, talian untuk anda hubungi iaitu 0322829841 sekiranya anda ingin berkongsi pengalaman ataupun ingin bertanyakan uh, soalan kepada pakar ataupun panel kita di studio pada pagi ini. Boleh uh, bersama-sama Hubungi kami di talian yang tertera di kaca televisyen. Baik, kita bercakap berkenaan taktik sindiket uh, penipuan ini. Mungkin uh, Tuan boleh memberikan pencerahan kepada penonton... Uh, ...yang sedang menonton video uh, ini. Apakah antara taktik-taktik yang sering kali diguna pakai oleh... Uh, ...skema ataupun sindiket-sindiket uh, ini? Kami melihat uh, isu skema ini lebih seriusnya wujud... ...sejak uh, dua tahun kebelakangan ini. Yang itu kami mula nampak isunya begitu kompleks sejak kerajaan mengumumkan pengeluaran wang KWSP daripada yang pertama dahulu dan kami melihat pelbagai skema mula wujud antaranya skema yang paling banyak wujud adalah skema-skema yang menawarkan produk pinjaman hmm. Okay contohnya kita pernah dengar Hadi yang mengatakan wujudnya alung-alung apps contohnya yang mana mereka menawarkan pinjaman kena downloadkan ata ataupun memuat turun apps ke dalam handphone Uh, pengguna hmm. dan kemudian apps itu akan mencuri data-data dalam telefon itu, termasuk gambar, phone book sebagainya. Memang betul, pinjaman itu dapat. kerana dapat dalam jumlah 200-300. Tet Tetapi disebabkan pihak skema tadi itu ada maklumat-maklumat uh, peribadi uh, peminjam tadi itu, mereka akan mengugut peminjam itu di kemudian hari. Sebab itu ada kes-kes yang dilaporkan, mana pinjam RM300 kena bayar sampai RM40,000 banyak kes-kes macam ni uh, yang berlaku. So benda ni uh, skema scammer scammer ni wujud sebabnya uh, sebabnya pertama kalinya dalam negara berlaku boleh uh, boleh membuat pengeluaran duit KWSP dan bantuan-bantuan kerajaan yang lain kepada rakyat Malaysia. Hmm. Dan scammer scammer ini bukan bukannya berada di Malaysia. Mereka berada di luar negara. Seperti baru ni kita pun pernah lihat Ha, kita ada dengar apa ada terbaca mana polis mengumumkan bahawa rakyat Malaysia diselamatkan di Myanmar iaitu menjadi mangsa kepada sindiket skema ni iaitu mereka digunakan untuk skam rakyat Malaysia balik ha, so kita kena berhati-hati dengan apa yang kita baca apa yang kita lihat kita kena berhati-hati tidak kita tidak boleh percaya sewenang-wenangnya apa yang kita baca Ah okey tadi tuan ada menyentuh berkenaan maklumat peribadi jadi sekarang ini ruang untuk kita meningkatkan kesedaran masyarakat khususnya di media sosial jangan sesekali mendedahkan maklumat-maklumat peribadi di ruang media sosial bagaimana dari sudut risikonya mungkin tuan boleh memberikan penerangan ya tuan apabila kita mengisi maklumat diri kita uh. dalam media sosial ataupun mana-mana laman web yang kita tidak kenal, kita telah mendedahkan identiti kita kepada pihak-pihak penjenayah. Uh -uh. Maka pihak-pihak penjenayah ini akan menyimpan data-data ini akan untuk digunakan mengugut kita balik di kemudian hari. Uh -uh. Okey, contohnya tiba-tiba uh, kita mendapat telefon daripada mengatakan daripada LHDN contohnya uh -huh. ataupun daripada sekian-sekian contohnya mengatakan bahawa... Uh, anda berhutang mungkin ini ataupun anda tidak membayar cukai macam ni dia memberikan maklumat yang lengkap tentang diri kita ini berlaku kerana adanya berlaku kebocoran maklumat kita kadang-kadang kebocoran maklumat ini bukan daripada pihak berkuasa tetapi daripada diri sendiri kerana mengisi data-data maklumat dalam lama web lama web yang kita tidak kenali. Hmm. -mm. Ah bercakap berkenaan kebocoran maklumat ni, kadang-kadang ada dalam kalangan kita yang tidak uh, sedar bahawa mereka telah memuat naik butiran-butiran peribadi mereka di media sosial khususnya di Facebook, di Instagram dan TikTok. Antaranya berkenaan dengan nombor kad pengenalan dan juga alamat rumah dan itu merupakan satu perkara yang perlu kita war-warkan supaya dapat mengelakkan sebarang uh, komplikasi yang lebih serius selepas ini ya eh. tuan. Jadi bila kita bercakap berkenaan usaha usaha untuk mengelakkan masyarakat daripada terjebak daripada sindiket penipuan ini? Apakah antara langkah-langkah keselamatan yang boleh dilakukan apabila mereka menerima panggilan ataupun uh, mesej yang berantai khususnya yang berkenaan sindiket penipuan ini, Tuan? Pertama kali apabila masyarakat menerima panggilan telefon, contohnya hmm. mengatakan uh, pihak sana mengenalkan bahawa mereka daripada sekian-sekian. Okey dan mereka ada contohnya kalau uh, mereka akan menakutkan mangsanya mengatakan bahawa kononnya ada satu kelakuan jenayah mm -mm. yang pernah dilakukan oleh mangsa ataupun mengatakan butiran mangsa telah disalahgunakan oleh pihak-pihak lain untuk kerja-kerja uh, jenayah. So uh, sekiranya mangsa perlu keluar dari, uh, kalau perlu keluar daripada ini, perlu perlu mengikut arahan yang ditetapkan. Mm. Okey dalam situasi macam ni yang pertama sekali jangan panik. Mm -mm. Elakkan perkara-perkara panik yang keduanya uh, matikan dulu panggilan telefon tersebut mm -hmm. dan dan buat pemeriksaan sekiranya mereka mengatakan okey saya call daripada polis di Raja Malaysia uh. IPD Sesken contohnya mm hmm okey google search nombor IPD dan call ke sana tanya benarkah ada nama pegawai begini mm -hmm. sedang mereka sedang menghubungi saya ataupun LHDN call ke LHDN jangan risau sekiranya mereka ada pihak yang benar kalau kita matikan telefon mereka akan call kita balik. Tapi dalam sementara kita, mereka nak call kita tu, kita boleh buat pemeriksaan terlebih dahulu. Jangan panik. Kerana panik itulah yang menyebabkan kita tidak boleh berfikir. Betul, betul. Itu uh, langkah pertamanya. Lah. Jangan panik uh, supaya kita dapat berfikir secara rasionalnya. Sebab kita sudah maklum kadang-kadang panggilan skema ini mereka menyamar menjadi pihak berkuasa, menyamar menjadi pihak polis, pihak mahkamah dan juga pihak JPJ untuk memerangkap mangsa. Jadi kadang-kadang kita berasa takut. Jadi kita terlalu mudah untuk menyediakan segala maklumat yang diminta oleh pihak skema ini. Jadi um, selalunya kalau kita lihat bagi individu yang terperangkap dengan uh, jenayah skema ataupun sindiket penipuan ini, uh, mereka juga uh, terletak daripada pelbagai peringkat latar belakang. Jadi bagaimana antara risiko kelompok-kelompok uh, yang uh, terjebak dengan skema ini, Tuan? Sebelum saya menjawab kepada soalan itu, hmm. isu skema ini sekarang, ini, uh, kalau kita kata dahulunya mereka akan menyamar sebagai pihak berkuasa dan sebagainya. Tapi saya rasa masyarakat sekarang sudah makin sedar dan mereka pun dah tahu apabila mereka menerima panggilan dari LHD dan sebagainya, mereka kata itu adalah skema. Tapi yang, me, yang merisaukan kami adalah uh, di mana uh, mereka ini terpedaya dengan skim pinjaman. Ini menjawab hmm. pada soalan Cik tadi. Uh, terpedaya dengan skim pinjaman di mana pihak yang selalu menjadi mangsa ini adalah pihak yang merasakan diri mereka terdesak. Mereka memerlukan pinjaman kewangan segera. Mereka terdesak dengan itu, terdesak dengan ini. Itulah mereka mudah membocorkan maklumat peribadi. Dan mereka menjadi mangsa kepada sindiket yang menyamar sebagai alung. Mm hmm. Okey. Dan juga uh, sindiket pinjaman tidak wujud. Mm hmm. Okey, uh, daripada statistik yang pernah dikeluarkan oleh polis di Raja Malaysia bahawa rakyat Malaysia yang menjadi mangsa kepada pinjaman tidak wujud ni adalah beratus juta ringgit Wah. kerugiannya. Okey di mana uh, ada pihak yang kata telefon mengatakan mereka daripada bank sebagainya di mana anda akan ditawarkan pinjaman sesekian melalui maklumat peribadi yang diisi oleh mangsa tadi mereka akan dihubungi mereka uh, dia akan cakap uh, anda ditawarkan pinjaman sesekian okey pinjaman anda telah lulus sekarang ditunjukkan physical check kepada mangsa, okey tet tetapi anda perlu membayar wang proses dahulu, ah. kena bayar wang peguam dahulu, kena bayar wang itu, kena bayar wang ini. Akhirnya mangsa akan mula sedar, jumlah dia nak pinjam 20,000 tetapi dia dah bayar lebih daripada 20,000. Hmm. Ah dan apabila dia minta boleh duit, mereka kau ugut, mereka kata, "Oh tak boleh, kami tak kamu tak boleh cancel. Sekiranya kamu cancel, kamu kena bayar lagi wang-wang uh, cancellation. Kalau tak kami akan tahu orang untuk baling cat di rumah." Hmm. Ha. So, perkara-perkara ini Semua berlaku Dan yang lebih Merisaukan kami Sindiket-sindiket uh, Yang menyamar Sebagai alung hmm -mm. Yang mana Memberikan wang sedikit Kepada mangsa Dan kemudian Mereka akan Mengugut mangsa Untuk dapatkan wang hmm -mm. Dan sekiranya Mangsa tersebut Enggan membayar Dan tidak mahu membayar Dan mereka ini Akan mengupah ...di kalangan mangsa yang lain untuk pergi... Mm. ...membuat kerja-kerja kianat di rumah mangsa yang lain. Mm -mm -mm. Ha. Itulah antara taktik-taktik ataupun situasi terkini... ...berkenaan sindiket penipuan. Eh. Kita lihat sindiket-sindiket uh, ini semakin berani. Mereka semakin berevolusi dengan taktik-taktik yang... Uh, ...kira semakin pantas untuk memerangkap mangsa-mangsa... khususnya yang tidak cakna terhadap situasi semasa sekarang ini. Jadi bagaimana Tuan melihat uh, peranan masyarakat dalam hal ini... ...untuk kita bersama-sama meningkatkan kesedaran supaya... Uh, kita dapat memberi nasihat dan juga bimbingan ataupun kita memberi pencerahan kepada seluruh masyarakat tidak kira peringkat umur latar belakang akademik sekalipun untuk mereka terus sedar berkenaan situasi skema ini. Rakyat Malaysia kena faham hmm. tak lama lagi mereka akan akan membuat pengeluaran RM10000. So apabila uh, rakyat rata, rata rakyat Malaysia akan menerima imbuhan atau buang ini maka dengan itu penjenayah-penjenayah skema dekat luar akan makin bersedia. So mereka akan mula memasang perangkap daripada sekarang. So, yang penting sekali rakyat Malaysia jangan mudah percaya dengan apa yang mereka baca dalam laman sosial mm -hmm. ...atau dalam smartphone mereka. Sebaiknya buatlah pemeriksaan ter terlebih dahulu. Ingin saya tekankan, tidak ada apa-apa bayaran deposit perlu dibuat bagi sebarang pinjaman. Mm -hmm. Kerana sebarang kos-kos ataupun sebarang charge-charge tersebut mm -hmm. boleh dipotong daripada pinjaman tersebut. Mm -hmm. Dan nombor duanya sekiranya ada pihak yang mengaku mereka daripada koperasi dan sebagainya, uh -huh. buatlah pemeriksaan dengan suruhan jaya korporasi. Adakah benar mereka ini koperasi? Uh -huh. Sekiranya mereka mengatakan mereka daripada bank atau mengatakan persatuan daripada bank sesekian, hubungilah bank tersebut. Kata tangguhkan sementara dan buatlah pemeriksaan yang sepatutnya. Uh -huh. Jangan terburu-buru sangat. Mhm. Mm ha. Okey, jangan terburu-buru sebab kita sudah maklum dalam beberapa kes baru-baru ini kita lihat untuk penyembahan status ini sindiket penipuan ini boleh memasukkan laman sesawang KWSP untuk mereka memerangkap skema ataupun memerangkap mangsa-mangsa di luar sana dan baru-baru ini ada juga kes yang melibatkan mangsa yang mengalami kerugian wang simpanan KWSP dalam akaun dua Daripada duit tersebut digunakan untuk perbelanjaan ataupun modal perniagaan namun terpaksa berputih mata apabila kehilangan wang simpanan di akaun dua tersebut. Dan itu satu perkara yang sangat menyedihkan yang perlu kita sampaikan kepada anda semua. Jadi sebagai uh, sebuah persatuan NGO yang menggerakkan uh, ataupun mengangkat hak-hak pengguna, apa antara program-program ataupun inisiatif yang dilaksanakan bagi meningkatkan kesedaran masyarakat berkenaan skema ini? Uh, sejak penubuhan kami uh -huh. sehinggalah uh, pada tahun 2017, kami banyak bergerak ke seluruh Malaysia. Kami me mengadakan kempen-kempen, ceramah-ceramah kepada masyarakat. Uh, contohnya kalau setiap tahun masa uh, bulan puasa ini kami akan turun ke Bazar Ramadhan, kami akan ada risalah, risalah-risalah eh, kesedaran sebagainya. Namun begitu, usaha-usaha ter tersebut masih diteruskan sehingga ini tetapi dalam Konteks yang mengikut kemampuan kami hmm. okay, Kalau dahulunya kami punya bajet yang banyak Seperti ada bantuan-bantuan daripada kerajaan hmm. dan kementerian Tetapi sejak 4 tahun ini memang kami tidak ada bantuan sebagainya Dan mana kami bergerak atas apa yang kami mampu hmm. Dan saya minta juga kepada orang-orang ramai Yang mana perlukan maklumat dan sebagainya Boleh mem memasuki dalam Facebook kami mm -hmm. ataupun boleh bertanya soalan di situ untuk kami jawab. Banyak maklumat yang kami sediakan di sana. Mm -hmm. mm. Okey, sudah pastinya bila bercakap mengenai pengeluaran khas KWSP ini jumlah maksimumnya adalah RM10,000. Jadi pandangan Tuan adakah uh, relevan untuk sesuatu, ataupun selamatlah untuk seseorang individu tersebut mengeluarkan jumlah wang yang cukup besar RM10,000 ini secara fizikalnya supaya uh, sebab kita lihat dalam situasi semasa sekarang ini ada juga dalam keadaan ...dengan sindiket-sindiket penipuan yang berada berdekatan dengan bank-bank... ...ataupun mesin ATM yang memerhati gerak-geri setiap mangsa mereka. Jadi pandangan Tuan bagaimana? Saya suka untuk berkongsikan satu kes yang pernah dirujuk kepada kami... ...di mana dalam kes tersebut, mangsa tersebut memasuki bank... ...dan akhirnya mangsa itu dimaklumkan bahawa pinjaman dia tidak lulus. Ah. So apabila mangsa itu melangkah keluar daripada bank... ...ada seorang melagak seperti pegawai bank siapa dia mengatakan kenapa je kenapa puan ada ke pinjaman puan tidak lulus so dengan tu minta dokumen semua dia kata saya boleh berurusan terus dengan dengan aa, pengurus terus hmm. untuk luluskan pinjaman tersebut hmm so apabila benda tu berlaku di luar counter bank so aa, di luar premis bank so itu meyakinkan mangsa tersebut hmm. so mangsa pun memberikan segala butiran-butiran dia kepada scammer tadi tu dan mangsa mula membuat bayaran kepada skema. Oh. Saya dalam kes tersebut, mangsa telah membayar hampir RM18,000. Uh -huh. Bagi pinjaman, RM24,000 wow. saja. Kemudian hilang, tak dapat. Dan saya ingin menekankan juga, perkara-perkara ini skema boleh wujud sekiranya ada bantuan. Uh -huh. Bantuannya adalah mereka memerlukan akaun bank uh -huh. untuk mereka menipu orang ramai. Uh -huh. Sebab itu pentingnya, jangan jangan kita sewakan akaun bank kita kepada mana-mana pihak. Ah. itu yang dinamakan sebagai cold account tu. Mm -mm. Okey, jangan sewakan akaun bank kerana mereka untuk uh, untuk menjalankan aktiviti-aktiviti skema ni mereka mm. sangat penting adalah akaun bank. Mm -mm. So elakkan jangan sesekali sewakan akaun bank kerana akhirnya yang akan uh, berdepan dengan pertuduhan atau tindakan undang-undang mm -mm. adalah pemilik akaun bank itu sendiri. Mm -mm. Okey, itu satu perkara yang perlu kita berikan pendekanan khususnya kita nak membantu masyarakat di luar sana untuk mengelakkan mereka daripada terjebak dengan taktik penipuan ini, jadi bagaimana daripada sudut pandangan tuan sendiri, bagaimana masyarakat di luar sana boleh meminta pandangan ataupun bimbingan khidmat nasihat kaunseling daripada agensi-agensi berkaitan, khususnya AKPK dan juga daripada persatuan-persatuan yang bertauliah untuk memastikan mereka mendapat bimbingan kewangan yang lebih menyuruh, ialah sebab kita semua maklum RM10,000 dia merupakan satu jumlah yang agak besar dari sudut kewangannya. Bagaimana tuan? Okey, uh, kalau kita cakap pasal AKPK tadi hmm. ya, sebenarnya sekiranya kalau kita mempunyai masalah keberhutangan yang kita rasa tidak boleh dikawal lagi hmm. ataupun kita merasakan uh, Uh, sudah sampai masanya, kita sudah tidak mampu lagi untuk membayar. So, AKPK adalah pilihan terbaik. Di mana mereka boleh menjadualkan semula pinjaman mereka di bawah program khas AKPK. Di, di mana mereka mendapat satu penafasan yang lega. Tapi kita, kita kata mereka mendapat oksigen. Hmm. Jangan salah faham dengan AKPK. Ramai yang beranggapan, oh sekiranya saya pergi AKPK, nama saya akan disenarai hitam. Saya tidak boleh membuat pinjaman. kat situ ada per uh, persepsi yang salah. Mm hmm. Tujuan pergi ke AKPK pun adalah untuk pemulihan. Kenapa perlu nak difikirkan lagi tentang pinjaman? Selesaikan dulu masalah yang sedia mm -hmm. ada. Jangan asyik memikirkan pinjaman. Okey? Mm -hmm. So itu adalah daripada a uh, saya sentiasa nak fikirkanlah. Mm hmm. Okay. so yang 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 yang, yang keduanya Pengeluaran RM10,000 ini adalah uh, memang besar, mm -hmm. okay besar. Kita boleh kata uh, walaupun duit mereka sendiri tetapi ia adalah seolah-olah macam keadaan sekarang ni durian tutul lah, mm -hmm. okay. So gunakanlah wang ini sebaik mungkin. Kita uh, pengguna kena menilaikan antara keperluan dan kemahuan, mm -hmm. okay. Jangan dalam situasi macam ni uh, semuanya menjadi keperluan. Contohnya saya ambil contoh lah. Eh saya mungkin ada saya sendiri ada kenderaan. Mm -hmm. Okey. Tetapi uh, disebabkan RM10,000 tadi, saya dah mula nampak sport rim kereta saya ini buruk. Ah. Oh. Uh, so saya akan kata, oh saya kena tukar sport rim ini, sport rim, sport rim ini dah buruk. Mm. Mungkin bahaya kepada saya. Uh -huh. uh, keadaan buruk dan bahaya itu akan dilajik, dijadikan logik kepadanya. Kepada saya. Contoh saya lah. ah. Uh -huh. Okay, uh. Uh, situ kita kena fahamkan antara keperluan dan kemahuan. Hmm. Okay, sekiranya kalau kita bijak berbelanja, wang ini boleh bertahan berbulan hmm. untuk membantu mengimbangi ekonomi isi rumah tersebut Okey, itu perlu kita fahamilah antara kemahuan dan keperluan. Okey, Tuan, sebagai konklusi untuk topik kita pada pagi ini berkenaan dengan sindiket penipuan khususnya bagi individu di luar sana yang perlu berhati-hati dengan sindiket penipuan ini berkenaan dengan pengeluaran khas KWSP dan sebagainya. Apa antara rangkuman kesimpulan ataupun nasihat yang ingin disampaikan berkenaan taktik-taktik sindiket penipuan ini? Pertama sekali... Uh, saya suka saya suka sentuh satu pepatah. Mm -hmm. Jangan kerana guruh di langit, air di tempayan dibuang. Okay, kita belum tahu lagi apakah yang akan datang. Ya. Uh -huh. So uh, jangan terlalu awal merancang. Sebaiknya gunakan wang tersebut untuk perbelanjaan yang manfaat. Yang nombor dua nya jangan terpedaya dengan apa yang kita baca. Okay, jangan jangan kita kata uh, mungkin dengan saya membayar wang sesekian, saya boleh mendapat pinjaman yang lebih besar lagi. Mm -hmm. Ingat setiap pinjaman itu perlu dibayar dan pinjaman tersebut tidak memerlukan wang deposit dan sebagainya mm -hmm. tidak tidak memerlukan barang cash awalan seperti wang cash uh, peguam lah itulah, inilah mm -hmm. ada yang mengatakan SST, lah, itu semua adalah skema mm -hmm. okay dan nombor tiga jangan dedahkan maklumat peribadi di laman media media sosial mm -hmm. itu adalah penting mm -hmm. okay dan saya nak saya nak sentuh uh, akhir sekali saya nak sentuh bagi mengekang situasi-situasi skamer ini berulang kami berulang kali kami nyatakan sejak tahun 2013 sehingga sekarang dengan resolusi-resolusi yang pernah dihasilkan yang pernah dibentangkan kepada Kementerian dan Kerajaan diwujudkan segera tamperin di mesin ATM ini akan mengekang isu-isu skamer di Malaysia ini bakal menyelamatkan jutaan rakyat Malaysia dan tamperin ini adalah terbukti adalah lebih selamat kerana tamperin ini juga digunakan di bank negara sebab kalau kita nak print security report kita gunakan tamperin print sama juga dengan KWSP sendiri pun kita nak print penyata kita sahkan dengan tamperin. print kalau kita nak keluarkan duit dekat akaun dekat kaunter bank pun kita sahkan dengan tamperin. print so panjangkan thumb print tu di mesin ATM insyaallah dia akan melindungi rakyat Malaysia. Okey, itu nasihat yang diberikan untuk anda semua untuk terus berhati-hati berwaspada terhadap taktik sindikat penipuan khususnya bagi anda yang berjaya mendapat kelulusan untuk pengeluaran khas KWSP. Tahniah diucapkan. Jadi gunakanlah wang yang anda perolehi itu sebut dengan sebaik-baiknya khususnya dalam kita membina kehidupan yang lebih baik selepas ini. Selepas ini juga selepas ini banyak lagi perkongsian yang akan kami sampaikan kepada anda. Saya ingin zahirkan terima kasih kepada Tuan Samsudin Muhammad Fauzi yang dipertua Persatuan Keselamatan Pengguna Kuala Lumpur dan insyaAllah dengan perkongsian ini kita harapkan ia memberi manfaat yang cukup besar kepada pengguna-pengguna di luar sana dan selepas ini penonton kita nak berehat seketika kita akan kembali dengan pelbagai lagi perkongsian untuk anda.